Salam Keluarga Malaysia bersama saya Fabian William dalam Semasa 3. Menteri Kanan Pendidikan Datuk Dr. Razli Jidin telah mengarahkan supaya isu guru kontrak perkhidmatan COS ambilan Jun 2020 yang akan tamat kontrak Jun depan diberi perhatian dan diselesaikan segera. Menerusi hantaran di laman Facebook dan Twitternya, beliau berkata perkara berkaitan kegusaran guru yang akan tamat kontrak COS itu dibangkitkan menerusi ruangan komen di laman media sosial beliau baru-baru ini dan sememangnya berada dalam perhatiannya. Pengumuman mengenai perkara itu akan dibuat selepas proses berkenaan selesai. KPM katanya prihatin mengenai perkara yang dibangkitkan masyarakat mengenai pendidikan dan komited untuk melakukan yang terbaik demi kesejahteraan pendidikan generasi pewaris negara.